faz 3 anos que eu tô aqui. Na hora que eu tô aqui, não vou fazer isso. Se essa economia for muito bem, se você vai fazer, eu não vou fazer isso. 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 Nasib nasib itu kita diokotan tuan ni cakap amal yang terus terus, nasib itu tak silap lep, nasib orang yang terus terus tak silap lep, kalau tak berorang terus berlang, nasib ini tuan tak sure kapal itu kulit kerai, tak sure kapal ini, bawa tu dia si jin terang, mungkin tu pasal nasib orang tuan pernah nasib tu waktu tu, dia dah setiap jam bawa orang ikhlas sudah nak ikhlas sudah tak sure kulit orang ini tuan nasib ini dia, dia dah setiap jam bawa orang ikhlas sudah tak ikhlas sudah tak sure kulit kerai. Dokumen firman Allah sokat kum sesukat firman bawa untuk kita terpulutkan diyalin, maupun istirahat mereka berlakon. Yudas yaudin bunuh lagi diri kalian yang berjalan. Hati yang awal sudah kena saklat, nafudat itu lupa taklut. Diyalin sih kabel lama sih taklut, nafsu amal istir, amal yang taklut hati pada kulut. Paman kalut sih, kalau sana sih kulstuk isi akhlak terbuat dan ibu garis dalam kejadian. Nauri kuat kum disi yang sempurna. Nahari kalau kau tiada ini kau mesti tiada pati guru pun sudah. Model itu kami takkan. Nahari sesi kena pati guru pun sudah. Terakhir sih susun dengan aparlah nahari tiada tiada pelik kualiti mana terdengar. Jadi itu pasal medal labna atau sesuatu masuk dengar. Insan terus sudah dengar. Nahari kalau tak orang lain bawaan diri dari itu mesti rasa kabar dengar. Air kasih kena aparat ahli kau mesti terang terus sudah. Jika kau mesti aparat dengan rasa kebulat, orang tidak mampu sih dukung.